Ani lamisa yak kam iyo dalagi liyak kam iyo hojete to anna se raja la olembe ko nam hojin hojet nadam ko barbad gufunatti taw barbad lubusat mites betta Arra galgala isin mo komanderatti harka keessan jala oolchuu qabdu. Dogoggorri tokkummaan itti gaafatamummaansaa sirra mataa keerra of eeggannoodha. Tole namisa. Sanaaf dhiisi. Xumureera. Halo Dojo. Komandan ini sunar kakinya ke sini lah. Bravo. Hari ini di dosa net feda kota Dovan jalan ini satu mati. Aye aye, tapi kot. Tole. Haha. Ada kamu pun tolong cepet dong. Ketan deh guys. Ketan deh. Bye. Bye. Malu mana? Iya kan? Malu iya. Pas sih je. Nyata sih mungkin dengan itu nufat nu. Apa sih bon tutu kani kaba jani duga zrat malah. Wan apa sih bon nago deh? Eh? Elal tutu kaki ti wan tani nago.
Hello. Hello, hello Lamisa. Nami chatina kaya ni galterti. Nice. Kanafan simale ina manu sinjera. Ega amma toko la mali in sitema, wana sitema sirrit na gepa. Okay. Toko fa ufada serashi. Lama fa bilbilashi. Inni sadafan waan isheen qabdu hundumaa harkaa fuutee tole xumuriif tole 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 lammes naaf dhiisi kana egaa ammaa kaasee maqaan kee komaandir gaaddisaa bilbila namichaatti fayyadamta tole borga nama immoo daftee namni tokko otuu sin argina uffata seeraashee uffattee biirooshee seente Faila sana fute bau kapta. Tole? Tunggu ya. Oke. Nambar ya, Shen. Ini nih, aku wanan sendiri. Bila ada Mega? Bagi untuk Tawir. Mani, Durek. Mani, balai sejarah. Ansih malin intan. Ugawa katilal mifat uti. Bukan josa berapa diruti? Eh, na bukan josa ni muslah anggar ina softu. Waras mana kali kau kaku bang? Karena mana kali bati beta di karuma. Kamu kata mana kali dia ember ni masih ada desa barang kita. Ayah nak tak info ingat dia ada desa ada di nasa. Perkulan ni. Jangan sih, bro. Lagi. Kedus. Kedus. Setirkan. Atau suara lagi Yesus. Tepat karar iran demi sih jenari demi ini. Lepas mana angkat bu jadi ini kak. Ini angkat bu jadi ini. Kalian setting kalau sudah mati mana tuh kak sih jala. Atau tuh kak. Si magafi malika. Yang terus cari berat di nak guta kah mana gue mesti asal lagi. Bukan muam, kosam ni kos tay. Kaya rafmi. Kosam ni muam macam apa sih erde tu? Afro guys,
Terta? Nagara miti? Akamisi? Akamati? Nagara miti? Jirakono? Ani abe? Wajra ilpat sika jarani mani jaketi ji? Natung bareni? Bye male? Mala abe duri ukal kalam fere wajra fando di mafa kese nagati se? Atau kasamu? Sini? Dua rasa nang gedu fa? Ada rayo duri tu ko rukubishe teke iklim dekat tengah gisa? Ndan dama? Mala sama irun dumara tonu bis nugara duhai? Cara masih ada kekan kita dah balik kerafti je besu. Wajah jette? Wajah ura? Ada uga. Rakin angka busiye se naiyon tu nade. Ada nana ramfatin ka? Rakong ka? Nana biar urus salah limet. Adi moga nama tu tu rakam berawat tu deh mona mesti jalar gujram. Demiak. Mudi kagat di. Seberat tu malin beri. Isa seram beri nanti tu ni. Senyum caro. Ni fedo yang rondo malah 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 senjir malah dah. Rondo masih enggak fadhan cerita. Adi moga fedo jerung gua yang akan setima makasa. Mudi kagat day. Malah ni nisga fadhu ni ni rondo malah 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 nak senjiru. Malah rebetai. Ia makan kolada bawa fadhu rebetani. Uri cina lagi. Ergamu bawa fdei. Uji sih nargen nemeni. Mazhar insan mau bayi maru kubdi. Sana sana af bayi ribat. Ani mona mati nemu malai bayi maribat. Infakatum. Infakatum arai. Mazhar insan jumpa kiki sih rokul fani tiba tani. Wanu ma kufanijrat infakatum beta. Malai sih. Do teri ma irondo ma beta. Acih dah bodoh fita saula. Waka kerat teri nama kerat teri wansa single. Kanu ma gamal jere nyici kolfani biye baru doan deh kolfani ma biye baru malay mal guru re. Amma me yarab. Kesu mambane senjib bisi sun seten fokusu. Inu ma bahaya deh. Rakina nu mana kini kesa kamu bet. Bet tu kuno durian korek sejeni timbita tukar sisi yang kah deh food ini tinra yamakon kolac semua bahar. Malam cerdas ini nak, malam belis. Angkong kulata na nabiti, kulata na kini sih jecan jero. Kulata mana mana kini kulata mana man, ofetin budenya ada tinjrat dan sih jecan jero. Ia makan negar garu tu setulfati. Kuni kosif bayi mata koda. Belis sama ninka, malam belis. Nanti memang man nerak kini ko. Ani ni ada tinggi macam ni, negar sih susah nani. Gua awak kayu tu tinggi macam negar sih susah nana. Kalau malik awak boros tu fikir masa kerat. Haru yang ada haru berdua, haru masih merah dua kan dua tinggi macam ni negar sih. Haru berdua. Hello. Hello, malu lagi. Esyek abe ni injira. Garu guru batok kos wali ni abe tanah dia ganjir. Isa muka kamangkut. Isas dulu sih tu fajar lah. Tole, dafa kota kasamu. Kuno sih kamnir. Dafa malu. Malas nih fajar. Hah? Enjurat? Ini wambe aku toko yung abu sinjere ramali bisa nggak disu? Anu berbadu mini, anu mana furi sokki? Silayu jaket ini kisah tuan nanti fakatin nanti isas sebab ika narabu sih. Eh? Calis. Anak susu tu ayat yang kamu tidak rukut tayar curam itu. Hei saya, ba, kapjet. Ada kasih ribut di, hah? Boleh soalan bingung kawan. Anak negar di si, negar di sana. Hat aku, angkir beranak madu mahu muka tertiba nak hati ini beranakmu. Dengki ke negar sih, nafid di negar sana kesita. Raji mam kan kibar ada, Raji. Kesu mau batin? Atas jual jual tu itu, wang full jual tu kan, jual kini jual fakatam, kan? Apa yang saya kan? Malika nak tiga setina di sini demi ni. Malika sih nggak tersisu.
Malte. Beres sirkabani. Malte. Maltu di ranjara igun. Bukan setiap kali mu meratakan setiap kali mu untuk ganaman untuk sesuatu of telefon atau truk kanis itu. Easy mesayu. Angkan injero. Enyura di malam malam terkini angkan. Malif nor dof. Jadi sih gaban zila lugu atau yang setiap kali tadi. Lagu muka untuk fani nyata menyuyu. Ivan boleh so, namun jangan lupa setera mana yang lalu kias itu. Mara ko manika ba manika ba fidada ka ti fidada mal ma mal orba ti sari fa chajra nje tuni ha sai yo sabai stai obole su da ma kamiran kabdai na maru kumset da mana da darawa kayo hello mal rage sanit Isinit temera dogo gurri tokko akkanumanne. Hamma waan hunduma to'annoo keessan jiru hojjetu. Xumureera. Jabbi ko yake dinu daga callu majala nan margane rena sai te kunu jol nan abuk wala gifti ko an kana bodan wani so jinde me mata cabu fun kam so resan sit fakka da nan mu ya mana ke sa buta han tan jijira dun kam da bare fannan to ta wajin sila caka ke sat taman da badu jinni male ti tidara bo to resu gocci wallale amma ku mu tu sin tabata mani illa kana bodde jiracun barbare wata kana rodo oh amma fu furto kenar ka fu Mal fakati pun full jawab tuin. Anak David setempat dia. Mata kita suruh kuat. Anak David sih jenet. Tak kian suruh dofan juga. Nama ruk pusat tak kami sendiri sedih mereka. Akasi, mesti awi. Bro, aha, cero. Mana kalau cerita? Mana cerita? Nama apa cakap kau tu kau mana free? Muhammad Kamazari nukup sedang nak isi. Kalau tu mak, awak nak kerja apa ni? Bawa tu isi ni pisau. Mana mak nak kerja? Kena mak ika. Mama mak, kau ini nanti kau bawa. Kau jir. Hello, cakap. Yogi food yang kena mana berangkau?
Yokin mau bisa sih ngebrenta. Tuh dua sama gua kan. Bah, atau mau aja dua malu free mah. Tuh jangan lo nanya kamu itu. Harga teh temen kalian sekian. Kalian sama mau tuh mana lah ter. Karena kita sih putri. Eh mau hari punya rambut dan kafan. Karena mau nulis tadi free nih Kalau jenama garis. Kalau kamu saya cuma orang kisahnya, kalau kalian sudah tahu nih gunu bi, jiran ini kan magina, kan konggolat aja nih. Betul, tuh ayam udah tim betul. Gumba terakhir itu tuh ayam udah tim betul. Cari tim itu deh. Ya pun, aku mana aku tuh enak nih lagi udah. Atau kau stop? Sebenarnya kan harus bertindak dulu tuh lebar. Ini mama nasi kita, cari orang itu tuh, kau udah tuh. Cari rumah. Alam masih tivo, ya jen kostu jeta, jila bayi mau bolal deh. Garu muncat siapa pun kalau cisa tu ya seragi. Hah, muncat aku tu mau ambil nak kelas sih sata, mau kalian tu fakat. Ah, tak. Muncat aku dah nafar jaro. Nani yang apa tu? Jaro kita jah kiting kiting baru itu. Baik. Minta hari kau bar. Jakiti kan ani wana fidena lu kubu kau tu kakak udah dah. Ayah berki. Tapi malih pun abdah tam tu abdu. Mici jakiti pun buaya aku tu nak kucisa wal nado beka. Wanje tu lah. Ati malih tu ya terlalu. Setiap hari nanti dekana aku nufat jakiti kan asin dek. Si ni kasih mati wajib baru ada si bubu. Malih doktor itu tu wanje single. Yogan tuve nutte me deh mana nunjiru, yogan wan jiru tuve nutte nu merkaz lah dia mana nizain. Doktor itu kos asa jalan cunuli. Don tu mau no orang ni rela fitu ata. Sinta dengge. Malu tu. Kos ni. Kalau nak nizain kan. Sih berarti. Jule orang malu lah istilah ini. Sorry, checki beri muka pun. Man, mau beli tu? Tapi kalau tu pernah. Mama, kalau. Dulu, akak kau ikut dengan ni? Malu, buta ni. Kalau saya malu, kata. Apa tu? Amati jengkal dancing ni lepas gerah. Malah semua kalau tinggal ni, kalau kita jengkal tu, perdi dia. Tuisha mesti kau ada deh. Kerja kita kan asal kat sini lah, nak apa nak tahu dia lah. Kau bawa kau bawa dia, betul mana lah dia. Mujur pada waktu itu ni fuga, apa isu? Kena jiran? Mana yang ada? Kena jiran?
Gua manci zera. Tuh di mana raya kartu guna kastai? Ali, ay mali orang minar ke? Kenapa? Bali beri. Apa kesuruh kuas ini? Mereka jaket itu? Jaket di bawah suku tak kasih isi sahaja sih. Tuh suruh bahasa kamu tuh objek. Woi, yo ada pun orang punya acis ti. Ada mana yang tante? Nada fosa memang ni. Mana boleh buat begini? Agesa, aku mah jaket itu esa tak kau bawa seruan nanti. Jaket itu cerita macam mana tuh suruh esin? Nanti memang ni mana kerja jaket ti korang? Kamu kau ni? Woi ure. Cara dia masih lata. Enak satu. Faham kan esok esok. Metu. Kamera yang kini full itu aja, kan? Afi foto engkau as. Arah kasih makan gua komander ini. Belakangnya mati kan nanti ulkunam nak arah kasih. Sini kalian. Tole. Malah deh. Video nama wajah satu orang agak pada malah isu mukul. Full taran sini jadi kan? Afi kamera engkau as. Tole. Tole. Malah nama orang yang cipta. Belakang warga ikut foto. Malah bateri nalar tanggal tu. Ni mor saya cek nak buat. Saya orang yang fudan itu komander. Ni mor yang kesan jeru? Kesan jeru. Hordu, kata. Malah polis itu nak jeru. Ya ni tu. Wajar ke setenar kita polis ini jadi bagai tebal ini. Kau tuh file barang badan jadi ufte nar kita insinya, nuhi macam ufte. Wajar ke setenar kita tuh file barang baru. Amma bagai tebal ini dah hidup dalam dekat tu kau gendut kapa orang dofa. Akak jinu kamba ni am file cakap badan jira file cakap udin badi. Amma orang dofa doh tu setemiran. Gerosu makasih. Akak ini nak kisah kamu tu naf kali. Amma sih mau tahu kan? Namu tu masa ni tika nordofajuru? Eh? Kalau gift itu nordofajuru jadi, anak juga awal ni lalu tu mantu kuling kamu. Jaket itu jenis sheriff face abdu awal ni lalu tu sheriff face abdu. Ada gar temani? Ansojurak kena ni fute balagi serak kena kisah negara kita tahu kan? Anak sah tahu ni mata anak maya betul sih dan doshi. Mau risi jaket itu kisah ceram. Eh?
Malu waka ku abjura nanje di katira ya rabbi abjura nanje. Manu mau wani nalani nifu te ulti fidda di. Jaket di kodi ujim maltu ulti fidda makan. Matake suruh kuwa di. Maida beta. Ila. Mandu ku yun beku wani beku ngkabun. Ila, siti ni wakoy. Jaketin kesi fi. Jaketin jara sana kesa kan sato kuwa wani tifakka te fi. Harumu duwa. Harumu shema radu wakan duwa diki makin agar sisi. Harumu duwa. Kabe ni injira. Garu-garu bato kos wali ning kabe tanah dia ganjir. Isam muka kamu kot. Tole. Dafa kota kak sambo. Dafa malu. Wahyu amminya adalah nama. Wahyu amminya adalah nama. Maafkan kau baru ada. Ini tuan tanim benegi sebut dengan kesit. Tebal hati dengan kesit. Nanti nampu mau. Ama tu wajin kau merah. Tesan matu dua tu ni. Malas juga deh. Malas setiap leset. Saya cuma kan kau tenan nanti sana cari bala kes sebab suan tenim benekes. Akas mesti tas kapai. Ila isani, mimi mahu sih jaket jaket sekejur embekan. Ani semua sih satu luar badai tuh tanah yero sana ya dua mana aku fenggol. Turun me, cari nama yoda. Sama isas ini nipun kan kau tenan nanti sana semua berbada. Isas juga bala kes sekejur berbadai. Kan kau sih tenan deh. Matagi suruh kuai di, naga minyati. Hello. Mere wan sa nami cici gong kolata no singe nya mayu. Ara ko jira gash. Gomma tu cici ra kinen jo. Ay jira mure. Gedder me sala bu jori tena na gargar. Kapat na ma pa ko. Ra ko ibra ko rin jo. Jira sa fit pa jo. Ke mo jin duwa. Nak agair temen ni, ani di mana sujud ni deme rebah terasa satu pun kau segala jera. Karena bodi anak aku tekan andro boleh negar resi, boleh bendu si garfu beratus boleh baru. Tung kau mau kau nak kau ni? Anak kita dewan yang kena kisah sains tiba kata ni. Akam? Masih suruh adik. Ati maaf kan kau dua lalat. Ani sakka kau nangga sujud ni isu nandan dan turu. Garu kan samun kau sujud kau senafin ayam. Sajin, konkolata la kopsi gabat esa pura jasa entami segal sadite. Balagu dage gese rupa wanjiruf kelajir tanun rumah rati sakat tayin sajim sa. Turi me, nama tu ko gargaruf iti sikat cukam nama firatau kam. Garu gafi kana abu tita itu kenyo toko toko futur ifne berita. Wow, asalnya amma bayi menjalat ibahi enam jam sifat. Garu, amma yutana wan tuk pulang gesu wan mu ana ujur terfungka bukut. Anuam mutu kuan yang bingung kamu, jadi, naga, apa yang kamu? Turu me, naga di sini. Turu malu, alto kesihkan dua nafrakat.
ጨሮ ሸት እሰት ጀቱስ አንም በኩ ይሰብረ ነገ ይስማሎ ጨሮ ጨሮስ ሞፍዴ ረክነክነት ደብሉፊ ካንጎስት ተናቴ እግፈሉላ ግፍቲኮ ኑይ ረክነታ ናይ ኑቡኬ ጉቴበ ሲጋራ ምን ከየውል ተይሰሰ ኑቡኬ ዳረክን ጉቴበ ኑዩይን ረወራን ቀምነ ኑይ ሳይዲ ከነ ነማ ረክናፍ ንበርባዱ ንበርባኑ ሲጋላ ጀረ ምን ከነ ቦዲ መቃሳ ከን ካምነ ማሎ ሰይ መከናን አፍረከዱ ፍቅረ ካፉ ፉቶ ነርካፉ ፉቶ ከ ቆላ ታለቆፍ ሰገባቴት ኖርት ተዋኖ ከኛ ጀለገለጅር አተተማነ ከኑ ቀቀብ ማማን ቢኑ ናን ነው ቆፈች ነው አትስ ወርኩል ሊፍት ነው አንተ ማማን ተቆ ማማን ነው ቀቆ ሊፍት ነው ከነኔ አማስት Kau lihat sangat sebuah kesan jelas dari roda panik kesan terawat. Sen. Ya basi basi. Duka ya benda, warna kena ni awak duka. Hai. Mata kisah kapa.
anis ide tapi ramah. Amal itu kemarin itu kumus gara-gara ini terfakat. Karena aku cuma nas mazrin keluar tadi yang kau. Yang kau. Uga garu, wan singgah sini kaisa kalte. Amma kanan ajar kat tu kait bah iye kalau tu. Amma garu pelir awan ente tu lah kanu jinya ni kat situ. Aila kana. Cerai ni tu kenapa yang cepat dengan kau? Bayar ni ada uga, ufer uga. Tu mandi mana tu tolong. Laki uga mana lagi tu ni najer. Ojin, aneh nak kena beritusin saya fikir. Sama di gelu kini yang dua. Aci gak fikir muka faldi kesan. Muka mana yang kesan? Laki saya sini jero. Tole, dalam ni dia ni mana kau muka? Kau tu kamu mesti serat teriuk fimal tu nuari. Tole, kau tu dia faldi. Pakai ke? Atau apa? Abdi ada sah. Atau? Dede. Serai sih nanti bakal kaki serai. Ojiran jira apa? Balbo ganda di. Bakal gua tak bate ojigat di biar kasih jatat. Undi kesan yakat ini betam tanya sebutan ni bet. Amma sih mataan rufuti mana serai sah turut. Mesha sendiri kerja rumah sah, gel mesha sah, kah bahar rah, sajin, nara apa sih jolekan? Ibu manis pekar atau kumari turun itu mana nak? Bilbila mali? Bilbila mati. Thole def. Hello, doktor. Mana lagi sendiri? Wajar polis itu kawan manager ram. Ami eser tu resa. Wu, ana mikir. Ana dua jam. Bil-bil itu, mana tip bil-bil tu? Kon komander cawan tip, komander ti serial gelu duit cawan tip. Gari dah kan, rata bil-bil tu. Ami polis itu nak lalu komander ti fakar deh tasyen kasih basari. Okay. Hello, Enju Jero. Hello, sajin. Ana komander gad sada. Jodlen amma si berarti kalau ni pun anak jenuh jecawan jalan ni ada teman nak kagak nadi sumber badan. Akalit ini, kau undang dia balik tak semua? Ya kedalam jalan rumah. Sajin situ merawat aja jam terdua. Jadi aku anak ini pun mantas hilal atau kujung kap. Anakku mana aja jaga baju jadi atas aja jaga kubaji. Ada teman nak kagak di sana. Tol. Tol segala tu. By the way, mak aku ni tim ni. Fronjera, Fraul. Meeting jera mana mu? Gazet itu. Hai, Rojinke. Rojinke bawa mas. Garu ane sakku mana matukku management tiran ibu saya. Iro datumu, buray mana manage bicara ada ku. Alia. Ya kama ya kau cuti ke Israel jeda? Mau hari roj? Rasa kelir. Dua guru mah guru batin guna jecar tu ni dah kan amma kan jolli kan orang curang jualar. Tas gabah itu nak guna? Nak guna ni? Setinur kah boga? Betul betul kong kolada jadi tille kah berdeira? Omah mesti tuju. Amma nergan. Amma kan anu rakisan turan ini ta. Itu dia nergan. Baru anu ram fakatin. Makin aja ritim ni pun. Iya ni sahaja. Yang aku kulaj semua bahar dera. Om jika dua berbaran sahaja. Anu kita main drama. Main berita. Baik tu, memori sana tu copy buat betul. File memori sana tu tu copy buat ini betul. Karena boleh mana tu file tadi, sila kabar mana buat rafal mana media mana tiaron report juga tiaron sana kabar. Antara fura kau kau. Hai, wan untuk maaf gue, jadi tina fura wek aku net fakat. Karena aku tu copy buat ini. Tadi tu, aku
Gapa sih bang? Masih demnya kok buka cuman. Kenapa kamu? Apa? Dah, kamat? Negara? Negara? Negara mite? Jira kono? Jira katin suku kiri. Mana negara mite? Thora bil bilato kau katin awal duftu fedin fe. Wajar ke sana isi timata sakab mite malif sam fayadam tuati. Isanam fayadam agaru sana fayadam mur afi. Ada yang mana murti bar isi fachuna gawat. Karena gua curaf mau yerong kapu. Nami cikun ya kac mada lagair. Amma nur tu fiber baca suinta si sutana. Nami likudenda. Sebab ikan ada kanam fikir chan ufata si raku berapasi. Gara kita fikir chan. Ada rana gara-gara David. Kami di bana rangka unggap. Isakan anak tamani. Rakau toko anta fikir unggap. Me beli ceski. Tanda si tekonai gi. Bila kan anak main le bila mana kan juru. Asa mana kan juru. Apa bila bila macam? Iya. Segala isa orang kasih nak give aja sih. Okay. Dacho berbila. Hello Dacho. Hello Commander. Kuno tu jual liter kini Rani. Tahan ini aja charger muncul charger. Okay. Hotelnya kamu jual apa? Hotelnya Flower. Hello Dacho. Memory ini kun jarak nak kah bayi. Kamu berarti kasih nan hundu makin jatuh mana itu terutur. Kana fiyo ana ko fa fa son tane ofi ke sani jetani sera do fu sira jara jole kana tole intala to ko fi mucha dira to ko to kabu fi yero am kana gudu sin lamma tammo do ko gora kase kanu man tole tole debe mu lamma sani yulu budani barbada poliso ta kan brara so fi gada o jinge san wan to ko ana gusa jere guta ma sin yir gera o jito ko to ko ana sin gar garu tole la do cho am sira debe sin tema adam bala message la kana nya ne tenye buna du gajer lemesamu amala sabet tasuma duri kaati betu darra miti kanu jiwo jinin jalkam yakka kamin yuda lage kardina karat funa nam barbaru bekt kana fenne te degal gal kan commander titu seni lemesara ti data funa na charger to kana jiwne yakka kana ke samu nuni satis anis jiru jalkam sabetu utu commander te jisa jiru to kana degal gal suranu kasani jorden po sajin tini tamma jittu kunu mo surasan argate jennan wanta bra kisan kulchu dande sikana fiyu sura sana tu sei nargatin to anno jal olchu tunu rajrat e jo lene degal galenu kamas bi sakku moraka inyuma siti ra ilalle gazete stota maltbe katari data le mesadet funa nechu jereni nu tergu dande si commander team so kana fiyu amma hada tamam to anno jal olchu tunu rajrat nan falis tole ato commander tole hotel fra oggi dentro ma io hotel fra oggi dentro tole galato mi dava oh mi blacke mi si fa vengare su mm-hmm.
nan beka akkasumas faile guddan akkasin erga jiru nan beka kanaf amuwa yumana kana kisa kana sinor dufanna mota baye tujira kanaf ama wali wajin imbana tole wali galera Hello commander. Hello docho, rakko jira. Jole tinur ka bani rom. Akamiti sin ka ban. Police gana manu kabe tur sanatu am intal tinur ka base. Gudama mu chabrat disne. Nemi chatti kana maltu nitte de nemi chatti kana. Ejini sare oyde male kamiti ka bura dab. Amma dekika ku dange satti ku fe ka besi nagar sutanam sare ka ge sani da natu. Yero deka to kutu gubin hatta man message litte ejini ordofa. Amannu fa. Tole tole nordo. Yo malu kaming gora ga mucani na jin turu ocita fe silki sa bilbil bilbilan qabu mucicimo garu bilbila ko ocita soratin ise du fe wante fu soratin bilbila fa malu bilbila kena ken kasim holo fe Kasu nimu, jadi bejalah. Kasih, hello, Firo, meitor anak lagi fat. Ila warin ordo faturan ini acut hari cek esajuk. Hah? Ambayar awan teh evu? Utu san sinar dinda fiti bay. Dafi kasi nagar. Tole. Wante ito kulaman na timi. Hello. Acu ada macam tani bekas sila. Orna bi bahani ru. Def. Hello. Hello Charu. Man ni tu tem. Gera kuno fataji jira chungale. Ebe kai se gara mti pesna. La kanina bi rawanto ko ya daina sin dufanjura. Amma bi mori chugur barka tafi chura. Eh ye sabu ke tafi. Fat man bi tsaka. Atama de mti bu ba. Ani mo garama na galen uffata sera ko fadde ba
isa dura garu biro dimana genya la kopsa sadet commander gudena gala nama jedamu isa tini singesa wantef innimmo dimma kana sirritti sini qorachu danda kanaf amma de miti ati mucha kana fidi gottu gara mana kotitti manattani sini ganu ato garu manni ke sada manni ko klinika mati beta Kilinya kemati tiko gadi dabarte lakop sama na dibab di dami sadi Dafi Atau turi garu dura isafin bila-bila Tuali Dafi Hello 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 Furo Esa jita arufin si Fura Akan dihidian arkabi motila motra buketa si gata jitu kotu Nawar dufa juga ya Dafi kah Dafi cintu kau motor apa berarti sih Dafi? Tol, aku cuma tanya lagi. Fancur atau? Tak kira dah mas. Nama tu kau kan aman. Atau? Si gale? Dafi yang rumah orang Islandia mah. Atas tak kira cintu Hello Fro. Motera dufe motera anjrat mochin jurtu mere. Anna badde se kun dendenye namu yunor dufa jurtu tefi. Achida badde se kun dendenye. Tolela polisi chi mena sati ne ga jira wan tefu anare fi kana chide mu qab. Tole de mi ka achu matin dufa de mi. Achi mode mo itiga fa tama biro di mena genya lakops saddet. Lak biro lakops saddet lakops lakops saddet. Obogu dinagalan achida na wan nan jede fu. Arifat, anak mana mana sahaja. Garum mana polis jangan nak minat. Nano, mana sa klinika mati garib bute? Mati, klinika mati. Eh ye, nak kau sedih betul betul demi sedih. Atau mesti tu faham apa polis jatuh faham dia ceri mari kita. Atau. Tiga belas ni jangan betul ni. Sila ram ti. Sila ram bayi. Fata kan fadil kambing argan untuk TV. Mana kali? Fata kan hijrah dari dulu kan? Mana chat nak kisah? Kalau komander. Chat ni siapa? Cuma sih.
Kam salam abkalan kala furnuvdi. Mani abe, brace afte. Selayro ni, army firu klinika gisi nergini. Yero sana ay chura. Jarat tinto ko klinika sana fullura gomma makina sana chise ture beta. Gomma na jijiri na njeri. Tolele gafan jijiru brina tingat diso. Sore sa duwa ta di. Tum brichati faja jumo jaketi firu natla di. Momma kina sana kreter na faden fuseta. Mare jaketi sani kan mau fadil fe bintam ini jaketi cuma gina rata ram fadil nufu mama yoni fe bercuma nih kita malay maling kota polisi tiap jenir entahlah tis tuanu kenjalan jenir gurbicho sam maaf tuanu kenjalan jenir amma de defina. Gurbicha tuan no ke senjero shitan memorich al kafutani movie sababi sabe na polisi Memori kan ada cukup kuno. Dubat cuma dua tinggal ru. Dubat cuma dua tinggal ru. Dubu ke? Dubu mati ke? Dubu tak nak cakap macam mana? Malu. Malu. Ini apa aku tak kau ikut kamu? Ini mana lagi sana tu pilih lagi sana sih. Memori cak isap isap mana ni? Nampi dua isap yang kunjur. Mana sana sih nak isap kalian kan dua member malu. Malu ni. Good. Amma re bula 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 bula. Def amma. Bil bila sana tibi. Def. Ini bil bil. Bil bila aku tak kerja. Tuas. Sange. Betul. Kudalam. Kudalam. Ini dah kuno. Hello. Dulu saya program itu tu nyata sih boyu. Afir rakyat galau tengah rujuk tak sembari. Kek. Wanjing kasih ni kesa kante. Abi yang kuda nurafu jadi. Ini yang kasih yang kau tuh susah kau kesa kante. Lupa kau sih nurafu dia jadi. Atas teman. Bahkan sih ada jut. Memori sana fikir. Rap kau berangu mau jadi. Tiada dia jenang. Lupa sih rata kamu tuh sih. Gua asyik fakar day. Sebab kerja itu tanah segala sih nak lagi sekami. Kau nak lagi apa segala sih? Firo, wan sahaja jangan dua kau ni. Memori cik. Biro lah fasilan ni. Acing kai, acing bin. Biro malah softa mi tu. Memori nak lagi cerita. Sebab itu nak lagi apa tu Firo? Arah mana malik? Arah berang kamu. Biro lah kau sih sedih. Lafasilan wajib nan. Acing kai sahaja, acing bin dia tu. Nama dia tapi tiap dia nana bersalut macam tu ya dia jenan lupa siapa dia. Lepas itu nak kanafi you? Kamu guluma sahaja jarak lebih tapi tiap guluma guluma guluma. Baik tapi tiap sih jadi. Iya baik. Acit tu dekik asam kan guna gitu file pun ada di bawah. Dekik asam gitu tiap tu tanam lupa siapa lupa siapa tak kamu tesis. But soalnya acit firian fadi ada rah sih tak kamu. Saya dua tak kembali, ada rasa aman firirfa. Nyata ni wajib aku. Jangan mungkin kita sih itu, kau memori. Nerku aja lah, wahai biru mana softi. Aci mode mu itu gak, tetapi biru di mana genya? Lakup sa sedet. Biru lakup sedet?
lakos sadeti. Obo guddina galan achidan na wanan jedefu arifat. Kastana tari. Jadi dah, dah lagi. Daki kasihan, dah aku tahu dah. Tika kasihan kau. Apa yang kita sampaikan kepada tuan? Tapi kari tu. Dia macam apa? Beri surat dulu. Bayi, garu, semalam pun tiga tahun kan kita ambil, enyun yunji pada memegu tapak kasih. Awalin balik sekamu, asal apa tiga tahun? Telat balik, telat, bisa telat. Cara nanti ni video itu nak aku buat ni. Mantu deh. File akan aku buat nak.
Malu tak betul, file kena fute? Dabar si. Galera? File kena nak fute, file sendiri kerja nak fute tu? Biro di mana gengnya? Lakon sedih. Commander good naga lah jeram. Commander good naga lah. Video kena fute rata sana tak kerja. Itu malah curu wara? Telat eka de? Gamu sejarah macam wara dina. Gamu gul mabrat. Sedih rata jarak kan? Sejarah situ. Anak anak minum dua hari, macam jeram caro. Biro lakon sebagai sini. Biro lakon sesat de. Di mana gengnya? Arokan dua gorre. Dina. Anggai sir. Hari ini ramfiri kau tu aje. Ambalak esok sih nanti. Kanu mana fadil? Kau tak kisah jiran udah menjawab Davi. Alor alor. Davi guys sama ni. Ada tu. Eh, sahaja ini kita tu. Kanu orang kan ada. Aduh, oh kita. Kau macam ni nak aku. Dim ni bukan. Abah pura ni. Besok kan acara singgih guys, mana dia begalung kau? Atau, ama kan najis rakyat cuci itu baik ya kalau tuan, ubah tu baik nama gari. Tu film tu dia lepas, tunggu sahaja tu, lupa tak susah. Garum mori yang kau tole? Atau? Yes. Naga. Firo, yang mana kau hati firmo, wajar ke nyabik sesak mukalat sabah sir. Dugo? Oh, bayar nanti tu dugo. Bayar ye kalau tu. Negar. Thank you. Hello, Damisa. Polis orang ni jual lagi ni. Kawan ni food idea macam tu. Ani mau kuno mana nama kita suruh kau desa sahaja. Ijul latino. Intel tin gara mana di mar ti guno grup cimu gara caka to kotiba kacara di mar ci gara caka wi di mar. Hordofi. Bitmono fajir ram. Hordofi. Tole. Kotu dimna. Defi. Salpat dino le, mama tu no tamah sih salpat dino le. Kamu gua dah betul mama sih rata. Ulfat dinki macam ni agak sih ter. Kerana aku nak ada gizi mak angkai ulfat. Ulfat, beran num tersih betul. Sare. Enyu jenta betak kasih tembe. Ana lemesa, oh? Lemesa jelah si ish akkakiti sereri si setan ni nama lete badem itu. Aga porra fugesal. Mata kiti si nak enas tersirirsa. Ana wujud tak? Binenti. Thank you.
Asjiru, asjiru. Nahordova, nahordova. Namni tokko kasochon wayyo namni tokko ches galgalte nan gurra gurra ti sa nya te kakke ar kasoch kasoch ki kas ah wayyo ai etik sa titi karo ha chalo bol si titi oi Jalan tiga na syukuti masa batin gudi kau negabe. Di sini boleh mo. Hello Sajin. Harka fune akam jirtu kabajam to tadawatu ta kenyam odu anne kamna odu walin angurme sate sotin magala gudditi finfinne ke sarokachu dan yakka gurguddara wacha kan turan obo damlash tayef obo lamme satullu wailan isani heddu walin to anno sera jala olani rum ji otala mandar ban magaliti ke sotti yakki gurguddara watamus ittigafato ma yakki cha qamni fudatu inargam ne turem Hata umale hordo fi jaba kama nagenyaf ummatan taasifamin yakamton ni guya arra to anno sera jala ola ni rum. Nam ni kamiyu sera olte ejra chuhin danda um. Wanu dagi fatanif galatoma kopile genyafani wajin turti gari korabula.